أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهدي إلى يوم المعاد. اللهم يا فتاح، اللهم يا عليم، اللهم يا خبير، اللهم يا مبدي، اللهم يا معيد. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada petang berbahagia ini, walaupun dalam suasana yang mencekam, menakutkan, mengerikan bagi kebanyakan orang, tapi alhamdulillah saya kerana tuan-puan jemput datang, saya datang. Saya yakin Allah Subhanahu wa taala adalah yang ingin diberikan kepada kita semua. Adalah hikmah dia tu. Sebahagian tempat saya mengajar ada dah yang yang dibatalkan ataupun ditunda sampai masa yang tidak dapat diketahui. Alhamdulillah. Tapi alhamdulillah kat sini kita semangat juga nampak. Alhamdulillah. Ini mudah-mudahan semangat ini semangat iman. Dengan iman ni Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita daripada mara bahaya insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan insya-Allah di akhir nanti kita akan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala sama-sama agar kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, agar negara kita ini dapat aman sejahtera dan yang kena wabak tersebut dapat sembuh dan selamat, dan juga yang belum lagi terhindar daripadanya insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis kita ini dan merahmatinya dan menganugerahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita di antara umat Nabi Muhammad yang memperoleh syafaatnya dan dapat hidup bersamanya dalam syurga Firdaus kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, pertemuan kita yang lepas kita berhenti pada ayat 40. InsyaAllah kita akan sambung dari 41 dan kita akan baca sampai ayat 46. Mari kita baca terlebih dahulu dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَنِ انتصر بعد ظلمه فأولئك فأولئك ما عليهم من سبيل
إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم وما كان لهم من أولياء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dan sesungguhnya orang-orang yang membela diri sesudah teraniaya, tidak ada suatu dosa pun atas mereka,
sesungguhnya dosa itu atas orang-orang yang berbuat zalim kepada manusia dan melampaui batas di muka bumi tanpa hak. Mereka itu mendapat azab yang pedih. Tetapi orang yang bersabar dan memaafkan, sesungguhnya perbuatan yang demikian itu termasuk hal-hal yang diutamakan. Dan siapa yang disesatkan Allah, maka tidak ada baginya seorang pemimpin pun sesudah itu. Dan kamu akan melihat orang-orang yang zalim ketika mereka melihat azab berkata, adakah kiranya jalan untuk kembali ke dunia? Dan kamu akan melihat mereka dihadapkan ke neraka dalam keadaan tunduk kerana merasa hina. Mereka melihat dengan pandangan yang lesu, dan orang-orang yang beriman berkata, sesungguhnya orang-orang yang merugi ialah orang-orang yang kehilangan diri mereka sendiri dan kehilangan keluarga mereka pada hari kiamat. Ingatlah sesungguhnya orang-orang yang zalim itu berada dalam azab yang kekal. Dan mereka sekali-kali tidak mempunyai pelindung-pelindung yang dapat menolong mereka selain Allah. Dan siapa yang disesatkan Allah, maka tidaklah ada baginya sesuatu jalan pun untuk mendapat petunjuk. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, tema yang kita angkat dalam tadabbur kita terhadap surah Asy-Syura adalah etika hidup bermasyarakat. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita tak dapat melepaskan diri daripada kehidupan berjamaah ataupun bermasyarakat. Mau tak mau kita akan perlu berhadapan dengan orang-orang, karena manusia itu sendiri adalah makhluk yang diciptakan oleh Allah untuk berjamaah. Dia tak dapat sendiri, dia perlukan orang lain. Sebagaimana Nabi Adam ketika diciptakan oleh Allah seorang diri dalam syurga. Dalam syurga penuh dengan kenikmatan, semua dah ada, dia tak perlu fikir lagi, tetapi dia mengalami apa yang dinamakan wahsyah, nama dia tu. Wahsyah ini maksud dia adalah rasa keseorangan, rasa kesunyian. Nikmat yang lain itu merasa tak bernilai baginya sebab dia seorang sahaja. Menunjukkan kepada kita hal ini bahawasanya hidup damai dengan orang-orang lain di sekeliling kita merupakan satu nikmat. Nikmat yang perlu kita hargai dan perlu kita syukuri. Maka dalam hal ini Allah tahu bahawasanya dapat hidup di tengah masyarakat dengan aman damai merupakan keperluan asasi bagi manusia. Allah Subhanahu wa taala menurunkan panduan-panduan untuk bagaimana kita hidup dalam masyarakat dengan aman damai, tentram, bahagia, tuan-tuan. Salah satu surah yang boleh kita jadikan panduan untuk hidup bermasyarakat dengan aman damai ini adalah surah Asy-Syura yang kita baca dan kita tadabburi ini. Sebelum ini sudah kita bincangkan pada pertemuan-pertemuan yang lepas perkara-perkara yang perlu kita perhatikan ketika hidup dalam bermasyarakat. Maka pada ayat yang lepas Allah ingatkan bahawasanya di antara yang perlu kita cuba raih, cuba amalkan, cuba praktiskan, iaitu adalah memaafkan. Memaafkan. Dan memaafkan memang perkara yang susah, maka ia merupakan level tinggi dalam kehidupan manusia, dan pahala yang akan didapatkan bagi orang memaafkan ini sangat besar. Namun Allah tahu bahawa manusia ini tak semua boleh memaafkan.
Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan peluang kepada manusia yang susah untuk memaafkan itu untuk membalas. Membela dirinya sendiri, mempertahankan hak dia. Allah benarkan sebagai apa? Sebagai bukti bahwasanya agama Islam ini adalah agama yang manusiawi. Agama yang meraihkan keadaan dan situasi manusia. Bahawa ada kadang-kadang perkara yang tak boleh dimaafkan begitu saja. Ia perlu ditegakkan hukum padanya, dikenakan ganjaran yang sesuai untuk orang yang melakukan kezaliman itu. Maka Allah Subhanahu wa taala memberikan panduan kepada kita sebelum ini bahwasanya wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atum mithluha. Ingat, kalau kamu nak membalas, pastikan balasan kamu itu siri, arti kata sama betul. Jangan sampai kamu melampaui batas dalam membalas. Seperti bagaimana tuan-puan katakan, sebenarnya isunya adalah hanya kena pukul sedikit, ya kan? Ataupun kena baling sedikit. Dan tuan-puan dikasih sekalian, apa yang dilakukan? Karena dia dikenakan seperti itu dan dia merasa terzalimi, lalu dia membalas dengan memukul orang tersebut sampai patah. Ketahuilah itu sudah melampau. Ataupun mungkin puncanya hanya sesuatu perkara yang memang agak menyakitkan kita. Ada kita terluka disebabkannya, lalu kita bunuh orang tersebut, sudah melampau. Dalam hal ini perlu kita berjaga-jaga. Dalam ayat-ayat yang lepas kita jelaskan bahawasanya apabila kita nak membalas, pastikan balasan itu setimpal. Tapi lagi-lagi Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita akan pentingnya memaafkan. Faman afa, siapa yang memaafkan, wa aslaha, dan dia memperbaiki keadaan, berbuat baik, fa ajruhu 'ala Allah, maka balasannya Allah yang akan tentukan. Arti kata berapa yang akan dia dapat daripada memaafkan itu dan berbuat baik kepada orang yang menzaliminya, itu Allah yang akan tentukan. Yang mana dalam ayat yang lain dikatakan tuan-puan, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Balasan terhadap orang yang sabar dan mahu memaafkan ini akan memperoleh balasan yang tak terhingga, yang tak dapat ditentukan ukurannya, tak dapat ditentukan berapa yang akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah saja yang tahu berapa yang sesuai untuk mereka. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dan Allah sekali lagi mengingatkan bahawa tak suka dengan orang-orang yang zalim. Innahu la yuhibbul zalimin. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang zalim, orang yang melampaui batas. Kemudian pada ayat 41 yang kita baca tadi, Allah menegaskan juga bahawasanya harus bagi orang untuk membela dirinya. Kata Allah Subhanahu wa taala, وَلَمَنِ انْتَصَرَ بَعْدَ ظُلْمِهِ فَأُولَٰئِكَ مَا عَلَيْهِمْ مِنْ سَبِيلٍ. Dan sesungguhnya orang-orang yang membela dirinya sudah teraniaya, tidak ada satu dosa pun ke atas mereka. Arti kata, kalau memang tindakan itu sebagai tindakan membela diri, mempertahankan dirinya, maka harus bagi dia, tidak dosa pun. Maka tuan-puan dikasihi sekalian, dalam kehidupan Nabi SAW berumah tangga, kita tahu Nabi SAW mempunyai beberapa orang isteri. Maka satu masa diriwayatkan bahawasanya ada perkara yang tidak baik berlaku di antara sesama isteri Nabi. Yang mana ada salah seorang daripada isteri dia tu berlagak macam lebih daripada yang lain, sehingga mengata-ngata, kemudian berkata yang tak patutlah, yang padahal salah satunya yang dituduh tersebut tidak seperti yang dituhmah kepadanya.
So tuan-puan dikasihi sekalian, Rasulullah SAW ketika itu mendengar. Dan apa kata Rasulullah SAW kepada isteri yang dizalimi itu? Dia kata, awak bela diri awak. Dia kata. Jawab balik. Dia kata. Maka dijawablah oleh isterinya yang dituduh tadi. Ya, maka Rasulullah SAW tersenyum. Dia kata, macam itulah. Dia kata. Hati kata, jangan biarkan orang menzalimi kamu. Jangan biarkan orang berkata-kata sesuatu yang kamu tak lakukan. Maknanya, boleh bagi seseorang untuk defense diri dia, mempertahankan diri dia. Jangan kata pula tuan-puan bahawa mempertahankan diri tersebut dosa. Tak, kata Allah. Bukan berdosa dalam hal mempertahankan diri kita, boleh tuan-puan. Tapi dalam riwayat yang lain disebutkan, tuan-puan dikasihi sekalian, bahawasanya ada seorang lelaki datang kepada Abu Bakar Siddiq dan Rasulullah SAW ketika itu ada di sampingnya. Lelaki tersebut bercakap macam-macam kepada Abu Bakar Siddiq. Ya? Caci makinya dan berkata, ketika itu Abu Bakar Siddiq diam. Ketika Abu Bakar Siddiq, tuan-puan, diam seperti itu, Rasulullah tersenyum. Ini macam terbalik pula ya. Tersenyum. Dan lelaki tadi itu makin merancakkan serangannya kepada Abu Bakar Siddiq. Dia tambah lagi, dia ini lagi, menyebabkan Abu Bakar Siddiq ketika itu emosi juga. Dia emosi, lalu dia balas. Dia lawan balik lelaki tersebut dengan kata-kata dan jawapan. Ya. Ketika itu Rasulullah SAW menunjukkan muka tak puas hati, kemudian dia pergi meninggalkan Abu Bakar Siddiq. Ya. So, tuan-puan dikasihi sekalian, ketika Rasulullah SAW pergi seperti itu, Abu Bakar Siddiq muhasabah diri dia. Apa hal ni? Tadi dia senyum, sekarang marah pula, dia kata. So, tuan-puan dikasihi sekalian, akhirnya Abu Bakar Siddiq menghentikan perbalahan tersebut, lalu dia pergi jumpa Rasulullah SAW. Dan kepada Rasulullah SAW dia bertanya, ya Rasulullah, dia kata, ya, tadi ketika aku tidak membalas kata-kata lelaki tersebut, engkau tersenyum. Ya. Tapi ketika aku membalas kata-kata lelaki tersebut, engkau nampak marah dan kamu, lepas tu engkau meninggalkan aku, dia kata. Apa hal sebenarnya yang berlaku, wahai Rasulullah? Maka Nabi pun bersabda, sungguh tadi waktu engkau sabar dan tidak melayan caci makian lelaki itu, ada malaikat di samping engkau, dia kata. Ada malaikat di samping engkau, dia kata. Yang mana dia berusaha melindungi kamu. Ya. Tetapi setelah engkau membalas kata-kata lelaki tersebut, datanglah syaitan, dia kata. Ketika itu tidak patut aku duduk bersama dengan syaitan, kata. Karena ada dekat Abu Bakar Siddiq, ketika dia marah tersebut ada syaitan, Rasulullah SAW pergi. Dia tak boleh duduk. Yang mana di sebelahnya ada syaitan, kata. Saya pun pergi. Itu saya marah, Bu, sebab ada syaitan pada waktu itu. Lalu Rasulullah SAW bersabda, ya Abu Bakrin, wahai Abu Bakar, thalathun kulluhunna haqqun. Ada 3 perkara yang semuanya adalah benar. Semuanya adalah hak, dia kata. 1, ma min 'abdin zulima bimadlamatin fayaghdi 'anha lillahi illa a'azzahu Allah Ta'ala biha wa nasarahu. Pertama adalah seorang hamba yang dizalimi dengan satu kezaliman,
lalu dia memaafkannya kerana Allah. Dia memaafkannya kerana Allah, melainkan Allah pasti memuliakan dan membelanya kerana kezaliman itu. Arti kata, siapa yang bersabar lalu memaafkan orang yang menzalimi tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala pasti akan memuliakan orang itu, menaikkan darjat orang tersebut. Dalam masa yang sama, dia pasti akan bela dia, dia pasti akan jaga dia, pasti akan buat sesuatu untuk dia ni kepada orang yang menzalimi itu. Dia takkan biarkan orang itu lepas macam itu saja. Pasti Allah akan memberikan balasan terhadap orang tersebut. Dan ini adalah benar, wahai Abu Bakar Siddiq. Arti kata, ketika engkau memaafkan, ya, maka Allah Subhanahu wa taala akan naikkan darjat engkau, dan kemudian akan Allah hantar makhluknya untuk membela dan mempertahankan engkau serta melindungi engkau. Nah, ini kata Rasulullah kepada Abu Bakar Siddiq. Sebelum saya lanjutkan kepada poin ketiga, apa agak-agak tuan-puan dan kasih sekalian, pada masa kezaliman berlaku pada isteri Nabi SAW, Rasulullah suruh pertahankan diri. Tapi pada masa Abu Bakar Siddiq cuba mempertahankan diri, Rasulullah SAW macam tak suka, ataupun dia menghindar daripadanya. Ya? So apa agak-agak yang menjadi puncanya tuan-puan? Kemungkinan tuan-puan, Abu Bakar Siddiq membalas dengan balasan dah lebih daripada yang patut. Ingat tadi bahawasanya kalau nak balas mestilah seimbang. Siri, satu-satu, jangan satu-dua. Mesti satu-satu. Kemungkinan Abu Bakar Siddiq ketika tengok Rasulullah SAW senyum tersebut, dia nak balas balik dah kan? Dia balas dengan dahsyat, kan? Maka pada waktu itu, ketika dah berlebih tuan-puan, syaitan datang. Ingat, innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Yang berlebihan itu kawannya siapa? Syaitan. Jadi ketika Abu Bakar Siddiq balas dengan balasan lebih daripada yang sepatutnya, syaitan masuk. Dan Rasulullah SAW nampak itu. Allah bagi kepada dia kelebihan untuk melihat perkara tersebut, lalu dia menghindarkan. Tapi kalau sekiranya Abu Bakar Siddiq dapat mengawal dirinya dan tidak bertindak dengan tindakan yang melampau, yang itu berlebih daripada yang patutnya, maka kemungkinan Rasulullah SAW tidak akan meninggalkannya ataupun tidak marah terhadap perbuatannya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini menunjukkan bahawa pentingnya supaya kita membalas dengan setakat yang kita dapat menunjukkan kepadanya kebenaran kita, dan setakat yang boleh melepaskan kita daripada perbalahan tersebut. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita lanjutkan sedikit tentang hadis yang saya sebutkan tadi, yang mana ada 3 perkara yang benar kata Rasulullah SAW. Pertama tadi apa itu? Orang menzalimi kita, lalu kita memaafkannya, maka Allah pasti akan memuliakan dan membelanya, mempertahankannya. Ini benar, pasti ini. Ketahuilah kalau tuan-puan buat pendekatan seperti itu, tuan-puan tak melayan provokasi orang yang ingin berbuat buruk pada tuan-puan, menzalim tuan-puan, insya-Allah ada makhluk lain akan defense tuan-puan. Orang lain yang akan tolong tuan-puan. Maka orang itu kena apa yang patut untuk dia, tapi bukan dari diri tuan-puan. Tapi dari orang lain. Sebagaimana diriwayatkan dalam riwayat lain, saya pernah membaca juga tuan-puan, apabila orang kutuk Rasulullah SAW, Rasulullah akan diam saja. Yang akan bangun mendefense Rasulullah ketika itu siapa tuan-puan? Sahabat-sahabat dia. Sahabat dia bangkit. Awak buat macam ni kepada Rasulullah SAW. Dan terbalik tuan-puan dikasihi sekalian, ada masanya kadang-kadang Abu Bakar Siddiq dah faham apa yang dikata Rasulullah SAW. Ketika orang kutuk pun dia diam je tuan-puan. Dia diam saja. Ketika dia diam itu, Rasulullah yang tampil mempertahankan dia. Ataupun sahabat yang lain tampil mempertahankan. Abu Bakar tidak seperti itu. Ini tuan-puan kasih sekalian, sesuatu yang hak kata Rasulullah SAW, sesuatu yang benar
Kalau tuan-puan beramal dengan ini, tengoklah nanti bagaimana tuan-puan ditolong oleh Allah dengan cara yang tuan-puan tak sangka-sangka. Jadi, perkara yang kedua yang Allah Subhanahu wa taala, itu perkara kedua yang benar yang dinyatakan oleh Rasulullah SAW adalah ma fataha rajulun baba atiyatin yuridu biha silatan illa zadahu Allahu biha kathratan. Iaitu tiada seorang lelaki yang membuka pintu pemberian kerana menginginkan disambung hubungan silaturahim, melainkan Allah semakin menambah harta kekayaannya disebabkan oleh pemberian itu. Maksud hadis ini, tuan-puan dan kasih sekalian, ada orang yang memberi, bersedekah karena tujuan untuk apa? Untuk mengeratkan silaturahim. Biasanya kepada siapa silaturahim? Kepada orang yang hubungan keluarga dengan kita. Dan kemungkinan orang ini, orang yang memutuskan silaturahim ini, membuat sesuatu yang tak patut pada kita. Tetapi tuan-puan dan kawan, walaupun dia buat seperti itu, tuan-puan bagi juga raya, tuan-puan hantar kepada dia kain sarung. Kan? Kain sarung dari saya. Dan mungkin tuan-puan dikasih sekalian, ketika dia perlu, tuan-puan tahu dia susah, tuan-puan dengan sukarela ataupun dengan ikhlas, tuan-puan bantu dia. Walaupun tuan-puan tahu dia pernah menzalimi tuan-puan. Tuan-puan tahu bahawa dia pernah memutuskan silaturahim dengan tuan-puan dikasih sekalian. Apa kata Allah? Itu akan menjadi punca Allah tambahkan kekayaan tuan-puan. Kalau tuan-puan nak kekayaan tuan-puan bertambah, maka berilah sesuatu karena ingin mengeratkan silaturahim. Ini kata Rasulullah SAW. Yang ketiga apa dia? Wa ma fataha rajulun baba mas'alatin yuridu biha kathratan illa zadahu Allahu biha qillatan. Dan tiada seorang laki-laki yang membuka pintu meminta-minta. Dan dia meminta-minta itu bukan karena dia perlu betul-betul, tetapi meminta adalah untuk bertambah banyak kekayaan dia. Untuk memperoleh harta yang banyak. Ingat, apabila seseorang meminta karena dia perlu, dibolehkan. Tapi setakat yang dia perlu. Jangan dia meminta untuk berbangga-bangga. Kadang-kadang tuan-puan dan kasih sekalian, dia minta untuk beli benda-benda yang sebenarnya tak patut pun dia beli, yang dia tak perlu pun sebenarnya. Maka apa kata Rasulullah SAW? Melainkan Allah akan menjadikan ia makin sedikit hartanya. Arti kata dia makin rasa kekurangan, tak pernah cukup. Maka kalau tuan-puan perasan, kan, ada kadang-kadang peminta-peminta di jalanan, ada orang sekali follow tuan-puan, ternyata tuan-puan dia orang kaya sebenarnya. Mungkin kaya sebab Allah mudahkan orang bagi kat dia, tuan-puan. Tetapi selepas kaya, semestinya orang sedar diri lah, kan, bahawasanya aku tak perlu lagi dah. Tetapi karena dia meminta itu bukan untuk menghilangkan kesusahannya, tapi dia meminta untuk berbanyak-banyak dengan hartanya. Masa tu dia rasa tak cukup selalu, dia akan rasa nak meminta selalu, sehingga meminta itu jadi habit dia, tuan-puan. Jadi kebiasaan dia. Jadi oleh itu tuan-puan dikasih sekalian, meminta dikala kita dah cukup, hukumnya haram, dosa. Apa bukti dosa ya, tuan-puan dikasih? Dalam hadis diriwayatkan bahwasanya orang yang berkecukupan tetapi masih lagi meminta-minta, di akhirat nanti dibangkitkan dalam keadaan mukanya tak berdaging. Mukanya hanya tengkorak saja, tak ada daging. Maka saudara fillah yang dikasihi sekalian, mintalah apa yang kita perlukan sahaja.
Dan kalau nak minta banyak, mintalah ke Allah. Tapi yang saya maksudkan minta kepada siapa ni? Minta pada manusia tahu. Tapi kepada Allah Subhanahu Wa Taala pun mintalah sebanyak-banyaknya, tak ada masalah. Ya. Jadi ini 3 perkara yang kata Rasulullah SAW, ia adalah hak, dia adalah benar. Dan hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud dan juga oleh Imam Ahmad dalam musnadnya. Baik, jadi saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita boleh mempertahankan diri, boleh? Boleh, tetapi setakat mana yang perlu saja. Jangan sampai berlebihan. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi apabila kita mempertahankan diri, maka itu dibolehkan. Yang berdosa bila, ini yang kata Allah pada ayat selanjutnya, innamas sabilu 'alal ladzina yadhlimuna an-nas wa yabghuna fil ardi bighairil haqq. Sesungguhnya dosa itu atas orang-orang yang berbuat zalim kepada manusia. Jadi ayat ini menegaskan yang berdosa itu yang buat zalim tu. Orang yang tak buat zalim dan dia mempertahankan diri dia, berdosa ke? Tidak berdosa. Dia diharuskan untuk mempertahankan dirinya. Tidak salah, ya. Dan dosa hanya pada orang zalim ni saja. Orang yang memulai kezaliman tersebut, dia akan berdosa. Dosa orang ini akan banyak, tuan-tuan. Yang mana di akhirat nanti pastilah orang akan menuntut atas kezalimannya tersebut. Akan diriwayatkan bahwasanya apabila seseorang menuntut hak daripada orang yang pernah menzaliminya, sekiranya pada orang yang menzalimi itu ada kebaikan, maka kebaikan itu transfer kepada orang yang dizalimi. Dan apabila dah habis kebaikan orang tersebut, masih ada lagi hak orang lain yang perlu dia bayar, dia ganti, tuan-puan. Apa yang akan diambil? Maka diambillah dosa orang yang dizalim tersebut, ditransfer kepada orang yang menzaliminya itu. Jadi kezaliman adalah dosa yang besar dan Allah Subhanahu Wa Taala sangat memarahi dan memurkai orang-orang yang zalim. Bahkan hadis Rasulullah SAW mengatakan bahwasanya 3 doa hamba yang takkan ditolak, pasti dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa dia? Pertama adalah doa orang yang berpuasa sehinggalah dia berbuka. Ya, siapa yang puasa hari ini, tuan-puan berdoalah dengan doa, moga Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan doa tuan-puan tersebut. Kedua, siapa dia? Doa orang yang dizalimi. Maka Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan doanya tersebut. Kedua, siapa tahu? Yang ketiga apa dia? Doa ibu. Doa ibu kepada anaknya, doa yang makbul. Dia lebih makbul dari doa ustaz lagi, Dia lebih makbul daripada doa syekh lagi. Maka tuan-puan, doalah yang baik-baik terhadap anak-anak tuan-puan kasih sekalian. Kalau tak nampak kesan dari doa itu masa kita hidup ni, ketahuilah nanti mungkin apabila kita dah meninggal, Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan doa kita itu. Doalah yang baik-baik. Insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala makbulkan. Jadi orang yang dizalimi doanya makbul, maka akan memberi kesan kepada orang-orang yang menzalimi ini. Makin banyak kezaliman dilakukan, semakin buruklah keadaannya di akhirat nanti. Siapa lagi kata Allah Subhanahu Wa Taala yang akan berdosa? Wa yabghuna fil ard, dan orang-orang yang melampaui batas di muka bumi. Arti kata membuat perkara-perkara yang bercanggah dengan apa yang telah ditetapkan oleh Allah SWT. Allah dah beri batasan-batasan dalam kehidupan ni, atau namakan hudud, tuan-puan. Wa tilka hududullah fala ta'taduha, kata Allah. Itu adalah batasan-batasan Allah Subhanahu Wa Taala, jangan kamu melampauinya. Maka dalam kehidupan kita ini ada batasan-batasan dia.
Kita boleh menggunakan apa yang ada di muka bumi dengan syarat apa? Hak kita, milik kita. Karena kita nak berlebih-lebihan tuan-puan, kadang-kadang sampai ambil punya orang lain yang bukan hak kita. Ketahuilah itu melampau dan membuat kerosakan di muka bumi. Dan kerosakan ini boleh juga bermaksud tuan-puan dan kasih sekalian, iaitu berbuat gaduh, berbuat perselisihan, berbuat pertelingkahan, dan termasuk juga adalah memutuskan silaturahim. Maka ini boleh menjadi punca kepada dosa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah, ulaika lahum azabun alim. Bagi mereka yang membuat kezaliman dan perbuatan melampaui batas itu, apa bagi mereka? Azabun alim, azab yang pedih. Ingat, ada dosa kecil dan ada dosa besar. Macam mana kita nak tahu dosa kecil, dosa besar? Kata ulama, sebahagian caranya adalah iaitu apabila ada ancaman terhadap perkara tersebut, maknanya dosa besar lah tu. Allah tentukan balasan untuknya, itu dosa besar lah tu. Seperti dalam ayat ini dikatakan, lahum ulaika lahum azabun alim. Allah tentukan tak azab dia? Ada, iaitu bagi mereka azab yang pedih. Maknanya dosa besar lah tu. Apalagi di antara dosa besar lagi tuan-puan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan ancamannya. Di antaranya wailul likulli humazatil lumazah. Apa arti itu? Celakalah bagi orang-orang yang mengumpat dan mencela. Ketika Allah Subhanahu wa taala sebutkan ada kecelakaan, ancaman untuk dia, dosa besarlah tu. So, apa hukum mengumpat tuan-puan? Dosa besar. Mencela, dosa besar. Kalau dulu orang mengumpat tuan-puan, dia pergi datang ke tingkap rumah orang kan, menyembang dia dekat sana. Membawang orang cakap sekarang kan. Membawang dia tuan-puan. Ya, susah juga kadang-kadang tu. Kadang-kadang orang tutup pintu kan. Terpaksalah balik makcik tu. Ya, tapi sekarang tuan-puan membawang, mengumpat tuan-puan tak susah pun. Sangat senang sangat sekarang. Mudah. Buka WhatsApp je. Lepas tu membawanglah dia sampailah kadang-kadang tengah malam membawang lagi. Maka habislah kebaikan-kebaikan orang tersebut. Siang dia buat baik tuan-puan, tapi malam lepas maghrib dia start dah tu. Bayangkan tuan-puan dan sekalian, zaman sekarang ni senang buat baik, tapi senang juga menghapuskan kebaikan. Senang. Jadi jangan sampai macam ni tuan-puan, rugi. Kata Rasulullah SAW, siapakah orang muflis? Maka sahabat jawab pada itu, orang muflis adalah orang yang tak ada duit, kan? Orang yang tak ada kekayaan. Maka kata Rasulullah SAW, bukan, kata. Bukan itu orang yang muflis. Orang yang muflis siapa dia? Orang yang masa hidupnya dia melakukan banyak kebaikan, tapi dalam masa yang sama dia melakukan keburukan dengan menyakiti sini, si fulan ini, si fulan itu. Lalu di akhirat nanti dituntut dia, maka kebaikannya itu ditransfer kepada orang yang dia buat buruk kepadanya. Ya, maka ditransfer habis. Padahal banyak sebelumnya. Tak cukup. Tak ada lagi dah. Maka diambillah keburukan orang tersebut. Ya. Maka inilah orang yang muflis, kata Rasulullah SAW. Duit dia habis. Walaupun sebelum tu ada kekayaan. Dia kata sebelum tu ada amal kebaikan. Tetapi habis amal kebaikan itu sebab dipindahkan kepada orang lain. Wa'iyadzubillah min zalik. Kehati-hati tuan-puan dan kasih sekalian. Sabar-sabarkan diri tuan-puan melihat kerenah manusia, ya, melihat kerenah orang-orang di sekeliling kita
yang boleh membawa kita kepada muflis ini, ya, bankruptcy, kan? Maka tuan-puan dan saya ingatkan diri kita, dan di antara tugas, ya, atau manfaat kita datang kelas kita ni, tuan-puan mengingatkan. Kadang-kadang benda-benda ni benda remeh tahu, benda remeh, tapi dia penting. Remeh macam mana? Tak sedar kita buat benda tu, dan ketika orang ingat, oh ya, astagfirullah, aku dah terbuat dah tadi, kan? Maka hati-hatilah tuan-puan kasih sekalian. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, kembali Allah Subhanahu wa taala memuji orang yang sabar dan orang yang memaafkan apabila berhadapan dengan situasi-situasi yang ada unsur kezaliman dalam kehidupan di dunia ini, atau dia tidak mendapatkan hak yang sepatutnya. Kata Allah Subhanahu wa taala, wala man sabara wa ghafara inna dzalika lamin azmil umur. Ya, siapa yang sabar dan memaafkan, ya, memaafkan. Siapa yang sabar dalam kehidupan dunia ni, memaafkan, sesungguhnya perbuatan yang demikian itu termasuk hal yang diutamakan, ya, azmil umur, azmi, azam, ya. Dalam Al-Quran ada disebutkan nabi-nabi nama itu ulul azmi. Berasal dari perkataan azmi ni. Azmi ni apa tuan-puan, bukan azmin, walaupun sebenarnya itu daripada itu juga, Baik, azmi daripada perkataan azam. Azam apa itu? Azam adalah tekad, kesungguhan untuk melakukan sesuatu, ya kan? Azmil umur. So, dimaksudkan sesungguhnya sabar dan memaafkan itu di antara perkara yang azmil umur, perkara yang susah, tapi kalau tuan-puan buat, ia akan menunjukkan tuan-puan seorang yang kuat azam, kuat tekad tuan-puan, yang mana biasanya orang gagal dalam menghadapi ini. Di antara tanda orang tersebut tidak berazam kuat tuan-puan, apabila godaan-godaan di sekeliling tersebut menyebabkan dia hilang sabar, ya, tak jadi. Ada juga orang kadang-kadang sebelum tu dari rumah sebenarnya aku maafkan je lah, ya kan? Maka dia jumpa orang tersebut tuan-puan, sebelum jumpa tu kawan cakap, kau nak maafkan macam tu je ke? Kalau aku tak ada, dia kata, sampai ke mati nanti aku jumpa di akhirat nanti, dia kata. Maka tuan-puan dan sekalian, tadi dah niat nak maafkan, tapi kawan cakap seperti itu, bergemuruh balik, iya, tak payahlah aku nak maafkan, kan? Ya? Dia cancel, dia batalkan, ya, sehingga dia berkata tiada maaf bagimu, dia kata. Tuan-puan yang kasih sekalian, rugi sebenarnya. Rugi, ya. Sebab apa? Dia sudah terlepas sesuatu yang besar, sesuatu yang utama, sesuatu yang sangat dahsyat kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Kenapa para nabi yang dianggap sebagai ulul azmi, ya, dinamakan sebagai ulul azmi, tuan-puan? Siapa nabi itu? Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa dan Nabi Muhammad. Ada 5 nabi ulul azmi. Kenapa namakan ulul azmi itu? Sebab kaumnya buat benda-benda, perkara-perkara yang dahsyat, tapi dia maafkan. Dia tak jenis cepat marah, ya. Maka di sebahagian nabi tuan-puan, marah juga, menunjukkan kemarahan dia, dan menunjukkan kemarahan itu dengan cara dia berdoa kepada Allah, ya Allah, datangkan azab pada kaum aku ni. Maka kalau dia berdoa seperti itu, tak masuk kategori ulul azmi. So oleh itu tuan-puan dikasih sekalian, tuan-puan dizalimi, tahu tak? Dizalimi, tuan-puan boleh berdoa tak?
agar orang tersebut dapat keburukan, boleh tak? Boleh. Tapi kalau tuan-puan buat itu, tuan-puan tak jadi termasuk kategori ulul azmi. Nanti kata orang yang ulul azmi ni dia tahan tidak berdoa dengan keburukan orang tu, dan dia memaafkan dengan berharap Allah Subhanahu Wa Taala naikkan darjatnya di sini. Maka itu tuan-puan hebat. Tapi kalau tuan-puan doa juga, salah ke tak? Tak salah. Boleh. Tuan-puan tuntut, boleh tak? Tuan-puan belah diri, boleh tak? Ingat ayat sebelumnya, boleh. Tapi kalau tuan-puan dapat tahan diri juga, memaafkan orang tersebut dan mengharapkan pahala di sisi Allah, dzalika lamin azmil umur, kata Allah. Itu adalah perkara yang hebat, perkara yang dahsyat, yang mana para nabi lah yang boleh amalkan perkara tersebut. Bahkan sebagian nabi ada yang tak dapat menahan dirinya. Seperti siapa tuan-puan? Seperti Nabi Yunus alaihissalam. Kan? Ketika kaum dia degil, tak nak dengar cakap, tak mau beriman, maka dia geram, lalu dia kata, lantak engkau lah, dia kata, aku nak pergi tempat lain, kata. Kan? Dia tinggalkan kaumnya, lalu dia naik ke atas sebuah kapal, nak berlayar ke negeri lain. Aku tak nak tengok muka korang lagi dah, lebih kurang macam tu. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala tegur dia bahawasanya kemarahan dia seperti itu ataupun kegeramannya itu tak patut, semestinya dia bersabar. Maka Allah Subhanahu Wa Taala ingatkannya dengan cara dia ditelan oleh ikan nun, ikan nun. Kemudian dia sedar akan kesalahan tersebut, maka dia berdoa, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Tiada Tuhan melainkan Engkau ya Allah, maha suci Engkau, sesungguhnya aku telah melakukan satu kezaliman. Kezaliman apa tu? Meninggalkan kaumnya. Tak sabar dengan kerenah kaumnya. Maka mau tak mau tuan-puan, sabarlah, urut dada, kan? Saya yakin tuan-puan dikasihkan, pasti ada benda yang buat hati kita ni menggelegak, tuan-puan. Ustaz pun ada juga, kan? Banyak benda yang boleh menggelegak hati kita. Tapi ingatlah, inilah gunanya kita belajar ni, tuan-puan. Inilah guna kita mentadaburi Quran ni. Supaya apa dia tu? Yalah ya Allah, saya maafkanlah. Tak payahlah nak besar-besarkan isu ni. Isu kalau nak diperbesar, lagi besar, lagi bertambah, tuan-puan. Maka kita ambil pendekatan macam mana? Pendekatan kita mengadu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, Engkau tolonglah ya Allah, Engkau bantulah apa yang terbaik untuk aku ya Allah. Ini salah satu pendekatan, tetapi bukan semuanya tuan-puan kena buat macam tu, ya. Ada masanya kita kena mempertahankan diri. Boleh? Jangan tuan-puan duk apa nama itu? Duk angguk je semua, ya kan? Duk redha semua belaka, ya kan? Sehingga orang tengah-tengah, tuan-puan. So, Islam ada satu masa tuan-puan dia kena perangi musuh dia. Bangkit berjihad. Berjihad untuk apa? Untuk mempertahankan dirinya. Boleh. Dan kadang-kadang tuan-puan selang-seling lah, ya kan? Ada masa kita kena tunjukkan juga ini kita, harga diri kita juga, ya. Ada masa tuan-puan boleh berlapang dada dan memaafkan, supaya apa nama itu, kita mendapatkan kedudukan di dunia dan di akhirat. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, disambung ayat tersebut dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, wa may yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'dihi wa taradh zalimina lamma ra'awul 'adzab yaquluna hal ila maraddin min sabil. Dan siapa yang disesatkan oleh Allah, maka tiada yang akan melindunginya. Wali mana yang melindunginya? Tak ada yang boleh memimpinnya selepas itu. Dan engkau lihat orang-orang zalim, ketika mereka dinampakkan kepadanya azab, dan mereka akan berkata, adakah peluang untuk kami kembali ke dunia? Nak menunjukkan di sini, tuan-puan, bagaimana
azab Allah kepada orang-orang zalim tadi. Seolah-olah orang yang melakukan kezaliman ini orang tersesat. Orang yang tersesat. Jadi orang yang tersesat ini, orang yang melakukan kezaliman masa dunia, tak ada siapa yang akan tolong dia di akhirat nanti. Allah pun tak akan boleh membela dia. Kalau di dunia bolehlah ada peguam kan, tolong bela dia. Sebab apa? Dia ada duit, boleh bayar defense dia kan, ataupun keluarga dan family dia. Ketahuilah di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan beri peluang kepada orang yang dizalimi untuk tampil. Bahkan di akhirat kata Nabi SAW, setiap orang yang pernah dizalimi nanti dia akan ada macam bendera, tahu, rayah dia pegang ni tuan-puan, aku nak si fulan ni, dia kata. Maka orang akan tolong tunjukkan nanti. Kalau tak orang tuan-puan, malaikat, tu dia kata. Tak ada siapa yang boleh terlepas daripada mahkamah Allah nanti. Pasti akan diadili dan yang pernah dizalimi akan mendapatkan haknya. Dan orang yang pernah menzalimi tak akan ada siapa boleh defense dia, boleh tolong dia, boleh pertahankan dia. Ahli keluarga macam mana? Ahli keluarga pun tak guna masa tu. Sebab masing-masing dok fikir settlekan diri sendiri. Yang namakan dengan istilah nafsi. Masing-masing kita. Tak ada siapa yang boleh tolong kita. Ini yang ditegaskan oleh Allah. Wa may yudlilillahu fama lahu min waliyyin min ba'dih. Siapa yang disesatkan oleh Allah, maka tak ada siapa yang akan boleh melindunginya, yang boleh memimpinnya, membawanya kepada yang baik. Tak ada. Siapakah orang yang sesat tersebut? Itulah orang zalim. Bagaimana orang zalim ini nanti? Wa taradh zalimina lamma ra'awul azab. Kau lihat orang buat zalim ni nanti ketika melihat azab Allah Subhanahu wa taala, yaquluna hal ila maraddim min sabil. Ada peluang tak kami untuk ke dunia balik? Hati kata, kami nak balik dunia balik dan kami tak akan buat zalim ni. Kami tak akan buat. Apa istilah tu? Serik dah kami. Dahsyatnya ni balasan yang kami dapatkan. Kalau kami tahu dulu di dunia, kami tak akan buat benda ni dah ni. Dia ingat macam tu kan? Agak boleh balik dunia ke tak? Tak ada dah tuan-puan. Kita yang dah belajar ni tuan-puan, jangan sesekali menzalimi. Apa yang patut kita buat, kita buatlah. InsyaAllah Allah Subhanahu wa taala Maha tahu, Allah Maha perkasa, dan Allah juga Maha adil. Dia akan beri apa yang sepatutnya untuk kita. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, lebih lanjut Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang apa yang didapatkan oleh orang-orang zalim ketika berada di akhirat kelak. Wa tarahum yu'raduna 'alaiha. Di antaranya adalah, dan kamu lihat mereka dihadapkan ke neraka. Dihadapkan lebih kurang tuan-puan, dekat mahkamah. Orang yang berbuat jenayah, dia datang sendiri ke, atau di sebelah kanan kiri dia ada polis, kan, pengawal dia. Maka lebih kurang seperti itulah orang zalim di akhirat kelak akan digiring, akan didampingi oleh malaikat. Kemudian ditunjukkan kepada siapa? Neraka. Yu'raduna 'alaiha. Mereka akan ditunjukkan kepada neraka. Ditunjukkan je bagus tuan-tuan, menggigil habis dah tu. Sebab begitu dahsyatnya neraka. Neraka tersebut dia ada lahap dia, atau tu nama dia lidah api dia tu. Lidah api dia tu umpama macam lidah ular tu. Dia nak tarik orang. Dia tahulah tu siapa yang akan menjadi mangsanya, dan dia hanya akan bergejolak tuan-puan apabila melihat orang yang memang
berdosa. Apabila melihat orang berdosa tersebut, maka gejolak api dia makin dahsyat. Seolah-olah dia tahu, kan? Sehingga Allah dalam Al-Quran pun menganalogikan ungkapan tentang neraka, tuan-tuan. Allah bertanya, Halim talakti, wahai neraka Jahannam, awak dah penuh ke belum? Dia jawab, hal min mazid, dia kata. Ada lagi tak nak ditambah, dia kata. Ada tambah lagi tak, dia kata. Sebab tuan-puan dan puan sekalian, manusia pada waktu itu jadi makanan neraka. Agak-agak tuan-puan dan puan sekalian, dengan dimakan manusia di mana saya, adakah dia akan berkurang, tuan-puan, akan kenyang, tuan-puan? Tak. Manusia ini adalah bahan api dia nanti. Maka setiap kali seseorang tersebut dihadapkan kepada neraka, maka neraka menunggu-nunggu. Inilah aku nak cari, dia kata. Lebih kurang macam tu. Ya? Saudara fillah yang dikasihi sekalian, wa'iyadu billah min zalik. Maka oleh itu tuan-puan yang dikasihi sekalian, kalau tuan-puan pernah buat benda yang tak patut pada orang, hak orang, tuan-puan, apa nama dia tu, zalimi, settlekan di dunia ni dulu. Ya? Lagi boleh settlekan, jangan bawa-bawa ke akhirat. Kalau dah bawa akhirat, tuan-puan, ni hanya nanti, tuan-puan. Tak elok kesudahan dia. Maka tak maaf sekarang. Tunjukkan rasa penyesalan kita terhadap ini. Tebalkan muka, buang ego kita. Kadang-kadang kita kan sombong, kan? Ego sikit. Ya? Dah tahu salah tu, kan? Tapi apa? Buat macam tak salah je, kan? Puncanya, takkanlah aku nak minta maaf kat dia, kan? Siapa dia, kan? Bahaya, tuan-puan. Sebab akhirat takkan senang hidup orang menzalimi. Jangan kat akhirat, kat dunia pun sebenarnya tak senang hidup orang yang menzalimi ini. Maka Allah ceritakan tentang akhirat ni. Wa tarahum yu'raduna 'alaiha. Sifat mereka, keadaan mereka macam mana? Khashi'ina minadh-dhul. Mereka itu hina. Hina, merasa hina. Kemudian mereka tertunduk lesu, tertunduk, tak bermaya, kan? Hilang kekuatan diri. Tuan-puan dan kasih sekalian, saya pernah mendengar perkongsian, tuan-puan, macam mana keadaan orang ketika hendak dihukum mati. Tuan-puan dah dengar tak? Orang yang hendak dihukum mati, tuan-puan, nak kecualilah dia itu tak bersalah seperti Umar Mukhtar, tuan-puan. Umar Mukhtar, tuan-puan pernah dengar cerita dia ketika digantung oleh penjajah Itali, maka dia dengan gagah berani dan justru dia tak takut, gentar, kuat. Dan kalau orang betul-betul terbukti bersalah, tuan-puan, lalu diberi hukuman mati, apa kata perkongsian orang yang bertugas untuk melaksanakan hukum mati, tuan-puan? Orang itu dah lembek sebelum mati lagi. Ketika diheret ke tiang gantung tersebut, masel-masel dia jadi dah macam orang, apa nama itu, orang kena stroke. Tak berjalan lagi dah. Tak ada kekuatan. Itu makanya mereka ini diheret jadinya. Sebab hilang kekuatan dia tu. Sendi-sendi dia tu tak berjalan lagi dah. Ini. Dan ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, bayangkan itu baru hukum gantung di dunia. Hukum gantung di akhirat macam mana agak-agak, tuan-puan? Inilah Allah kata khashi'ina minadh-dhulli. Tertunduk, hina, dan jelaslah, tuan-puan, tak boleh jalan tu. Maka dalam ayat Allah Subhanahu wa taala mengatakan khudhuhu faghulluhu thumma al-jahim sallu, dia kata. Tangkap dia, kemudian ikat, heret, thumma al-jahim sallu, kemudian humbankan dalam api neraka. A'udzubillah min dzalik, tuan-puan. Jadi khashi'ina minadh-dhulli, hilang semangat dia,
Hilang kekuatan dia tuan-tuan. Lesu, tak bermaya. Yanzuruna min tarafin khafi. Gambarkan lagi. Dan mereka itu melihat dengan pandangan yang lesu tadi. Tarfin tuan-tuan dikasih sekalian adalah sebelah. Ya. Maka tarfil laili. Tarfil laili wan nahar. Apa dia tuan-puan tu? Tepi. Tepi malam dan siang. Tepi malam apa dia tu? Sebelum malam. Ya. Lepas tu sebelum siang itu subuh. Doa tuan-puan kan ada kan? Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafin nahar. Atraf tu jamak dia. Jamak daripada tarf ini. Jadi tepi tuan-puan ketika Allah menjelaskan tentang keadaan orang-orang yang zalim ini di akhirat, mereka itu melihat tarfin dari tepi khafi. Khafi maksudnya tersembunyi tuan-puan. Asalnya adalah tersembunyi. Arti kata tuan-puan tak nak melihat sebab dahsyatnya neraka tu. Maka dia tuan-puan lihat dengan kelopak mata yang tertutup. Faham tak keadaan itu? Tak berani sebab takut sangat. Maka kalau dia buka mata dia betul-betul tuan-puan, tak mampu. Maka dia tengok dengan seolah-olah ni macam ni lah. Lihat tapi apa tu? Mata macam tertutup. Nampak tepi-tepi je lah. Macam saya macam ni, tepi nampak cuma. Itu yang Allah kata pasal orang-orang zalim ini. Keadaan mereka sangat menghinakan dan sangat, kalau kita kata di dunia ni mungkin kesian lah tapi tak kesian dah sebenarnya. Memang itulah yang patut dia dapat. Maka kita yang dah tahu ni tuan-puan, jangan sekali kita melakukan hal ini. Disambung oleh Allah Subhanahu wa taala, wa qala alladhina amanu, berkatalah orang-orang yang beriman, innal khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah. Orang-orang yang beriman ketika itu berkata, sesungguhnya orang yang merugi adalah orang-orang yang rugi terhadap diri mereka sendiri, iaitu rugi terhadap diri mereka sendiri, atau kehilangan harga diri mereka sendiri, dan juga keluarga mereka. Nak menunjukkan bahawasanya orang yang zalim tuan-puan, keluarga-keluarga mereka pun tak nak tolong, tak nak bantu. Seolah-olah mereka dibiarkan keseorangan. Tak ada siapa yang boleh mempertahankannya. Dan ketahuilah tuan-puan, kerugian yang betul-betul nama kerugian, rugi masa tu. Kalau boleh kita balikkan ayat itu, siapa orang yang beruntung tuan-puan dikasih sekalian? Orang yang beruntung adalah ketika di akhirat kelak amal usahanya boleh membantu dia, boleh melindungi dia, dan juga ahli keluarganya boleh memberi syafaat. Ingat ada keluarga boleh beri syafaat tak? Ada tuan-puan? Ada. Maka di akhirat nanti tuan-puan dikasih sekalian, seseorang apabila amal soleh dia bermanfaat, kemudian mungkin walaupun ada amal soleh tuan-puan, ada orang kurang amal soleh tersebut, maka anak-anaknya yang dididik dengan didikan yang baik, ataupun orang-orang tertentu yang dia tolong tuan-puan, dan mereka merasa berhutang budi kepadanya, apabila mereka dah lepas daripada hisab tuan-puan, maka mereka teringat nanti, teringat keluarga dia tersebut. Maka mereka akan bertanya, mana si fulan, mana si fulan. Kalau dia dapatkan tuan-puan ada dalam keadaan susah, maka mereka akan bantu. Sehingga Allah Subhanahu wa taala ingatkan tuan-puan, masa paling gembira bagi seseorang bila dia, apabila seseorang itu lepas daripada hisab dan dia dapatkan keluarganya pun lepas daripada hisab dengan selamat. Itu dalam surah
al-infitar tuan-puan. Saya rasa tuan-puan dah selalu saya tunjukkan pada tuan-puan ayat tersebut, tapi untuk lagi menegaskan tuan-puan tengoklah surah al-insyiqaq kalau salah. Al-insyiqaq tuan-puan, bukan al-infitar. Al-insyiqaq. Ya. Ayat 6 sampai 9 itu. Kata Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi." Ya. Hai manusia, sesungguhnya kamu telah bekerja dengan sungguh-sungguh menuju Tuhanmu. Di dunia ni kita dah kerja dah macam-macam kan? Maka kamu pasti akan menemuinya, akan bertemu dengan Allah. Untuk apa dia? Untuk melihat hasil kerja kamu itu. Bagaimana? Maka pada hasil kerja tersebut akan dihisap oleh Allah. Akan dikira oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa amma man utiya kitabahu biyamini. Maka sesiapa yang diberikan kitabnya dengan tangan kanan atau dari sebelah kanan, ya, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, maka dia akan dihisap dengan hisap yang bagaimana? Yang mudah. Dan disambung oleh Allah, wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Macam mana? Dalam keadaan itu. Nah, ini garis bawah itu tuan-puan. Ya, ketika seseorang itu dapat lepas hisap dan keluarganya menunggu tuan-puan, dan dia dapat bersama-sama dengan keluarganya, ketahuilah saat itu saat paling membahagiakan, saat yang paling menggembirakan, apabila kita satu keluarga bertemu di akhirat kelak dalam keadaan amalan kita diredai oleh Allah Subhanahu wa taala dan hisab kita dimudahkan. Maka kita akan kembali seronok. Itulah orang paling beruntung. Kalau tuan-puan nak tanya orang paling beruntung bila dia? Apabila di akhirat kelak pada waktu hisab, dia lepas hisab, kemudian dia dapatkan ahli keluarga pun sama. Maka di sini tuan-puan dan kasih sekalian, kita digalakkan untuk mengajak ahli keluarga kita untuk sama-sama dalam ketaatan. Ya, Allah Subhanahu wa taala dalam ayat lain berfirman, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang-orang beriman, jaga diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka. Ajak mereka. Maka Rasulullah SAW pernah menyebutkan juga, rahimallahu mra'an, Allah merahmati seorang hamba apabila dia bangun malam dan dia menunaikan tahajud dan dibangunkan juga ahli keluarganya. Terutama isteri dia. Ketika isteri dia lembab nak bangun, malah dia renjis air ke mukanya. Tersedarlah isterinya, kemudian semangat nak melakukan ketaatan. Allah merahmati tindakan seorang lelaki seperti itu. Dan sebaliknya juga, Allah merahmati seorang wanita, seorang isteri yang bangun di tengah malam untuk menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan dia juga membangunkan ahli keluarganya, terutama suaminya. Dan ketika suaminya tak nak bangun, boleh jerus tak? Boleh renjis, boleh, tapi jangan siram dengan satu baldi. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, dia boleh, dia kejutkan. Maka Allah merahmati tindakan isteri seperti itu. Dia kata dua pasangan yang melakukan ketaatan kerana Allah Subhanahu wa taala sangat dihargai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-puan dan kasih sekalian, kan tetapi apabila kita dah berusaha tetapi mereka enggan juga, ya, maka bagi kita tuan-puan tak ada dah tanggungjawab. Tuan-puan boleh cakap inni bari'um mimma ta'malun. Boleh cakap aku berlepas diri
daripada apa yang kamu kerjakan. Ya, saya tak ikut campur lagi dah. Saya dah kejutkan dah. Saya dah ingatkan dah. Ingat, tapi malas juga. Tak maaf, apa-apa yang berlaku pada awak, saya tak bertanggungjawab lagi. Tuan-puan dan kasih sekalian, ada satu kisah tuan-puan yang berlaku pada Abu Darda. Masa dah habis dah ke? Ya? Berapa minit lagi? Abu Darda, tuan-puan dan kasih sekalian, dia pernah berkongsi ilmu di sebuah masjid. Maka ramailah yang dengar ceramah dia tu, mendengar perkongsian tersebut, dan ahli keluarga dia tuan-puan duk menyembang kat luar, tak nak dengar. Itu biasalah, ustaz-ustaz pun kena kadang-kadang macam tu. Kecuali seorang anak lelaki dia dan duduk dengan dia. Maka orang komen, "Ya Abu Darda, apa hal keluarga engkau ni? Kami dengar ceramah engkau dengan semangat, ahli keluarga engkau buat dek je kat luar tu," kata. Maka dibacakanlah oleh Abu Darda, tuan-puan dikasih sekalian, surah Asy-Syu'ara, iaitu wa anzir ashiratakal aqrabin. Ingatkan keluargamu yang terdekat. Yang terdekat itu macam mana? Iaitu pasangan kita dan anak-anak kita. Fa in asauka, apabila mereka enggan juga, tak mau juga, faqul inni bari'um mimma ta'malun. Katakan kepada mereka, aku berlepas diri daripada apa yang kamu lakukan. Kata Abu Darda, aku dah cakap kat dorang, tapi dorang buat dek je, lantak dorang lah. Maknanya tuan-puan ya, ada satu masa berlaku hal itu kepada ustaz-ustaz mungkin, dan saya mohon kepada Allah dilindungi dari perkara itu. Mudah-mudahan tuan-puan kita semua satu ahli keluarga dapat menjadi orang-orang yang diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga kita melalui saat-saat di akhirat kita dengan ceria, gembira dan bahagia, tuan-puan. Semoga kita di antara orang-orang tersebut, insya-Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Kita akan akhiri perbincangan kita ini, tinggal 1 minit je lagi, dengan kita kata tadi, kita berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita dilindungi daripada wabak penyakit yang sedang menghantui dunia sekarang. Saya rasa dah nak azan dah. Boleh lagi masa gaji? Okey. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi washabihi. Ya Allah ya Nafi', ya Mudir, ya Dar, ya Nafi', ya Dar, ya Nafi', ya Dar. Ya Allah, di tangan-Mu lah ya Allah mendatangkan manfaat, dan di tangan-Mu jugalah untuk Engkau mendatangkan mudarat ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, datangkanlah kepada kami selalu perkara-perkara yang bermanfaat untuk kami ya Allah, yang baik untuk dunia kami dan baik untuk akhirat kami ya Allah. Dan jauhkanlah kami daripada sebarang kemudaratan ya Allah, kemudaratan yang terhadap diri kami, terhadap keluarga kami, terhadap orang-orang sekeliling kami, terhadap orang-orang dalam satu negara dengan kami, dan terhadap kaum manusia seluruhnya ya Allah ya Tuhan kami. Ya Allah ya Tuhan kami, sesungguhnya tiada yang berlaku di muka bumi ini melainkan Engkau tahu ya Allah, dan Engkaulah yang mengizinkan perkara itu berlaku ya Allah. Oleh itu ya Allah, kami berserah diri kepadamu ya Allah, untuk Engkau jaga dan lindungi kami dengan sebulat-bulatnya keyakinan bahawa hanya Engkau yang dapat melindungi kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jangan Kamu jadikan kami hamba-hamba-Mu yang ditimpa azab ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami tahu ya Allah, tiada yang berlaku ini melainkan disebabkan oleh dosa-dosa kami ya Allah, kejahatan-kejahatan kami ya Allah.
Oleh itu Allah, ampunilah dosa kami ya Allah. Maafkanlah kesalahan dan kesilapan kami ya Allah. Kesalahan orang-orang di sekeliling kami ya Allah. Umat manusia sekalian ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, lindungilah kami ya Allah daripada wabak bencana ya Allah. Musibah yang menimpa ya Allah. Malapetaka yang datang ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jauhkan kami ya Allah, keluarga kami ya Allah, kaum muslimin dan kaum muslimat ya Allah, dan jadikan kami ini orang yang selamat dunia dan akhirat ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.